OPP, Marketing Plan. Which life do you choose? Ini ada dua jenis kehidupan. Satu adalah kerja 40 tahun, ada bina pipeline untuk 5 hingga 10 tahun dan boleh bersara awal. Jadi kita tengok yang ini adalah kehidupan untuk Mr. B. Mr. B umur 30 tahun, dia beli kereta, ada hutang ya. Lepas tu mau beli rumah umur 40 tahun. Lepas tu mungkin waktu 50 sudah bayar hutang semua. Dan umur 60 ada simpanan 30,000 cukup untuk bersara. Dan itu Wan berapa berani untuk belanja, mau hati-hati. Jadi tidak berani hidup terlalu lama kerana tidak banyak wang yang tinggal. Kita tengok untuk Mr. A, dia kehidupan dia adalah umur 30 tahun, dia kerja keras sambil dia ada passive income, membina pipeline untuk saluran pipe, pendapatan saluran pipe, pendapatan aliran tunai, pendapatan pasif. Dan umur 40 tahun, wang masuknya 10,000 dan juga mempunyai pendapatan itu saluran pipe. Dan umur 50 tahun sudah mencapai 1 juta, 1,2 juta. Umur 60 tahun 2,4 juta dan umur 70 tahun sudah 3,6 juta. Sampai umur 80 kaya raya, mau hidup selagi mampu. Jadi kita memang akan pilih itu Mr. A, kehidupan Mr. A kan. Jadi kita cari jalan macam mana. Tengok, ini konsepnya ESBI. ESBI maksudnya E adalah pekerja, employee. S, self-employed. Dan B, business owner. I, investor. Jadi yang ini maksudnya employee ini waktu kerja tidak ada gaji, waktu berhenti kerja tidak ada gaji. Guna masa wang tukar wang. Yang ini kerja tauke sendiri, dia pun kadang-kadang bisnes bagus, jadi sangat sibuk tapi tidak ada masa untuk keluarga. Waktu kalau tidak ada bisnes, terlalu banyak masa luang. Contohnya kalau macam jadi doktor ke, buka kedai ke, waktu tutup kedai ada wang masuk account yang tetap, tidakkah? Dan inilah populasi dunia ini 90% di sini, tapi dia rebut untuk 5% kekayaan. Sebab ini adalah jenis pendapatan aktif, kuadran kiri. Jadi kita mau pindah ke sebelah kuadran kanan, BI. Apa kita perlu buat adalah minda kita kena ubah. Jadi pemilik niaga, perniagaan ini dia punya team member lebih 500 orang ke atas, memiliki sistem, maksudnya strukturnya sudah terbentuk, sudah bina dan sudah
connect ke pasaraya sudah stabil, jadi dia punya business owner walaupun dia tak ada dalam pernikahan ini, dia pergi cuti, dia tetap ada wang sebab sistem team membernya yang ikut sistem. Dan apa itu investor melabur guna wang untuk untung wang. Itu dia. Jadi sini adalah populasi dunia ini 5%, tapi dia memiliki kekayaan 95%. Ini pendapatan pasif. Jadi yang ada minat tu nak ubah ke BI, kuadran BI, cash flow aliran tunai ini, cat aliran tunai. Ini kita kena faham konsep ESBI. Dan kita tengok only if you knew then you can choose. Jadi sekarang mungkin anda tahu apa yang anda tahu dan mungkin anda tahu yang anda tidak tahu. Mungkin kita tidak tahu apa yang kita tidak tahu. Jadi jenis pendapatan ini adalah graf Y, S6Y ini untuk pendapatan masuk, dan ini S6X adalah untuk masa. Ini yang pekerja jadi pekerja makan gaji. Kalau dia ada kerja, ada wang, dia simpan. Tapi kalau berhenti kerja, kembali kosong. Kalau dia dapat satu kerja yang panjang sampai dia besar, dia mau simpan wang. Lepas tu, selepas besar, tidak ada wang masuk bank account, jadi wangnya pakai habis, dia kembali ke kosong. Jadi itulah tadi cakap, tidak berani hidup lama sebab kena guna wang hati-hati. Belum cerita kalau tidak jaga kesihatan itu, dia pakai wang lagi macam ini mendadak. Itulah tidak berani kita mau jaga kesihatan. Dan orang yang ini jadi tauke punya, dia punya bisnes kadang-kadang bagus, kadang-kadang tidak bagus. Jadi kalau perniagaan itu gagal, dia akan kembali kosong. Mungkin dia ada nasib yang kedua, dia buka lagi kedai, dia untung, tapi ada bagus, ada untung, tapi waktu sudah tua tidak kurang bergerak, baring sudah. Jadi wang itu pun akan keluarkan untuk belanja. Jadi itulah kesihatan tidak dijaga, itu dia punya wang belanja secara mendadak kembali ke kosong. Dan kita pula tengok yang business owner ini, ini business owner, dia tengok dia permulaan sampai ke akhir, dia punya kegemilangan ke 1, 2, 3. Jadi ada naik, ada turun, ada naik, ada turun, ada untung, ada rugi kan, simpanan pakai give and take itulah. Tapi dia punya bisnes tidak boleh sambung, jadi itulah kembali kosong. Tapi ada satu jenis ini bisnes cash flow income-nya dia boleh diwarisi dan struktur bisnesnya, organisasinya boleh kembang. Dia ada hak. Itulah yang kita nak tengok. Sini ada dua jenis pendapatan, income A dengan income B. Dia tengok ini adalah bulan 1 sampai bulan 24. Setiap bulan untuk income A punya, pendapatan A ini, Mr. A, dia gaji tetap. Jadi simpan 10,000 setiap bulan. Jadi sampai ke bulan ke 24, 240,000. Tengok macam banyak. Tapi kalau kita tengok income B ini, Mr. B, dia punya income mula-mula dia kerja sangat
sedikit 20 sen, 40 sen, 80 sen, RM1.60, RM3.20 sen, RM6.40 sampai ke bulan ke-17 13,000. Dia sudah bukan saja setanding, malah lebih besar daripada yang gaji tetap. Dan bulan ke-20 you nampak dia 200,000, 9,000 ke atas. Yang ini makan gaji baru bulan ke-20 200,000, dan akhirnya bulan 24 ini 3 juta, 3.3 juta ke atas, dan makan gaji punya 240,000. Itulah bisnes yang kita, konsep bisnes yang kita nak explore dengan khazanah yang tersembunyi di rumah, household goal. So, kan setiap bulan kita belanja, tapi belanja itu pergi ke pasar raya. Jadi sekarang kita tuntut hak ini balik. Kita sebahagian besar gaji kita daripada setiap bulan kita akan pergi ke kedai milik anda. Ini siapa ni yang membantu kita? Ada soalan-soalan yang kita nak tanya. Di manakah kami belanja sebahagian besar gaji kami setiap bulan? Kita punya gaji bagaimana? Pergi supermarket ke? Pergi bank ke? Bahagian yang paling besar bagaimana? Dan siapa yang membantu pemilik pasar raya menjadi kaya? Tauke Fali Singkong ke semua kaya raya kan, makin besar dia punya. Mengapa bukan kita? Pemilik pasar raya yang jadi kaya tinggal di rumah mewah, memandu kereta mewah, membawa isteri dan anak-anaknya melancong di luar negara dan menghantar anak-anaknya ke sekolah berprestige yang memang terkenal punya. Jadi kita hari ini mau lihat ini khazanah di dalam rumah. Apa itu kekayaan yang kita tidak beri tumpuan perhatian? Itu lombong emas yang tidak pernah kering. Jadi kita sekarang mau tuntut balik daripada itu pemilik pasar raya. Wang kita tetap belanja setiap bulan. Bagaimana setiap isi rumah mempunyai sejumlah wang yang untuk belanja. Jadi kita tuntut balik ini jimat, dan bisnes ini akan bantu kita jimat wang untuk belanja isi rumah kepada pendapatan tambahan. Itu yang masuk jadi income B. Maka dengan tukar kita punya konsep ke BI kan, sebelah kuadran kanan, kita ingat balik carta dari aliran tunai. Untuk mendapat wang buka belanja isi rumah setiap keluarga kepada pendapatan setiap orang, maksudnya melalui kita punya kawan jadi partner, struktur kita bina 1 lapis, 2 lapis, 3 lapis, dan mereka yang ada ikut, dia akan juga kembang dia punya struktur dan mereka ekosistem untuk berkembang bisnes ini. Dan juga kena faham konsep kuasa prosumer. Apa itu? Producer dengan consumer. Waktu kita belanja itu consumer, dan waktu itu juga ada terima wang saku producer. Jadi ini soalan-soalan untuk kita renung. Kedai kegemaran anda, adakah pernah bayar anda kerana showkan produk mereka? You cakap ni barang bagus pakai, tapi pernah itu tauke pasar raya Singkong Fali ada kasih wang kepada kamu? Adakah kedai pernah memberi anda keuntungan pada setiap produk yang anda beli? Waktu you beli ubat gigi ke shampoo ke, ada dia beri keuntungan kepada kamu waktu kamu belanja? Ini konsep
prosumer, adakah syarikat ubat gigi yang anda gunakan sejak kecil menghantar cek kepada kamu dan terima kasih, ucap terima kasih? Atau adakah kedai pernah menjemput anda untuk menjadi rakan kongsi, partner pasar raya? Jika anda memiliki pasar raya ini, contohnya ada Walmart, anda akan membeli belah di kedai yang lain, hemat. Jadi kita, konsep ini adalah kita tukar pemikiran kita. Inilah kedai kita. Bila anda membeli produk RM100, diskaun 40%, adakah anda jimat 40%, RM40 atau berbelanja RM60? Pemikirannya sepatutnya lebih bijak waktu beli belah, tapi bukan lebih murah. Pengorbanan membuat wang dan penggunaan membelanja wang, prosumer belanja sambil menjana pendapatan. Pengguna yang bijak membelanja wang untuk sepatutnya mereka belanjakan, tetapi menjana pada masa yang sama menjana pendapatan yang tidak dapat sebelum ini. Waktu kamu keluar wang poket beli barang, tapi pada waktu yang sama ini ada wang masuk saku, masuk bank account melalui, kalau dulu cek, sekarang adalah bank in ke account terus setiap bulan. Dan tukar konsep dan tabiat membeli belah pengguna dan ajar pengguna lain ikut buat perkara yang sama, tukar jenama, tukar masa depan, dan berkongsi. Mereka pelanggan, anda pelanggan yang ingin menjadi itu bos, kita sama-sama kongsi keuntungan bersama. Jadi apa nilai kita berubah jenama harian ini, tukar jenama, tukar masa depan? Apa nilai-nilainya? Nilai-nilai satu adalah jaga alam sekitar, penggunaan selamatkan bumi, juga selamatkan kita punya ahli keluarga. Kedua, jimat wang dan jimat masa, yang concentration itu, yang berkonsentrasi cekap dan ekonomi. Dia ada cara dia guna dengan sejarah jimat. Yang ketiga adalah percuma, daripada struktur terbentuk jadi ada wang masuk, jadi waktu itu kita pakai barang secara percuma, kan dia sudah bagi kita pendapatan itu. Pendapatan itu kita untuk beli barang itu percuma. Jadi satu pendapatan bukan sedekah keperluan harian, tapi baju, beg kereta, rumah pun percuma. Yang keempat itu melancong, percuma untuk pasangan, kos dan belanjaan yang ditanggung oleh syarikat. Jadi untuk pasangan suami isteri pergi melancong bagi yang layak, daripada berpotensi daripada ekonomi kelas ke business class ke first class. Kalau kerja tradisional tidak ada peluang sebegini. Nilai yang kelima adalah jaminan pendapatan. Anda mendapat apabila anda melakukannya bisnes ini, dan juga mendapatnya bila anda tidak melakukannya. Waktu sudah kamu struktur sudah terbentuk, kamu merehat, dan itu bank syarikat masih bank in sebab tim dan sistem kamu yang kerja untuk kamu. Dapat hidup masih waktu hidup dapat ini bank in, dan kalau waktu meninggal pun masih ada bank in. Tapi anak yang sambung lah. Kalau anak tiada anak, dia punya adik beradik ke, ibu bapa ke, ibu bapa lah itu anak-anak yang terima lah. Dan nilai keenam adalah sistem ganjaran yang kemanusiaan, yang maksudnya adil. Setiap usaha yang masa lalu
akan dihaskan untuk anda. Tidak ada orang lain yang ambil. Kamu yang usaha, kamu ambil dia punya hasil. Dan nilai ketujuh, berbakti untuk masyarakat dan beramalan. Jadi berkat kepada semua orang, sebab ini kita bisnes ini konsep orang bantu orang. Dia bukan untuk rebut dengan orang. Jadi you sekarang boleh faham bisnes ini berpotensi kembang ke $1 million income dengan kamu mempunyai impian dream yang besar. Kita tengok yang annual income pendapatan tahunan dia daripada tahun yang pertama ke keenam 80,000, dia akan kembang ke 170,000 dan naik ke 250,000, 350,000, 500,000, 650,000. Jadi jumlahnya tahun 1 ke 6 adalahnya 2 juta. Dan bisnes ini adalah dia boleh kembang berterusan aliran tunai ini. Dan ini adalah masa untuk kebebasan masa dan kebebasan kewangan. Dan sekarang ini adalah satu masa untuk kamu ada peace of mind. Bagi kamu satu peluang untuk cuba kamu plug in to training punya program TQG dan register shopping cart atau itu satu business license dan tukar produk ini, tukar jenama, tukar barang harian dan tukar masa depan. Jadi bila kita 5 tahun lalu menjadi kehidupan impian kita semua boleh dikabulkan. Kehidupan yang kita mau jalani dalam 5 tahun adalah pilihan yang kita nak buat hari ini. Okay? Kita bersambung ya.